Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita untuk video seterusnya. Hari ini kita akan buka kotak review. Saya rasa tak perlu review lah sebab saya pun tak pandai nak review benda-benda profesional macam ni kan. Okey, ni boost meter. Kita akan buka kotak ni, kita akan pasang dan cuba. Jom kita buka kotak dulu, tengok apa di dalam ni. Okey, inilah barang-barang yang terdapat di dalam kotak. Kita ada vacuum hose, T-hose joiner, 2 power cable, satu untuk boost meter kita dan satu lagi mungkin untuk meter yang akan datang. Sensor cable, double side tape, foam tape, boost sensor, tapak meter dan yang paling utama boost meter. Sebelum kita teruskan, apa kata kita lekatkan foam tape di keliling tapak seperti ini. Kemudian pasangkan dulu meter pada tapak. Lihat, walaupun ini bukanlah meter yang asli tetapi pembuatannya nampak kemas dan menarik. Okey, jom kita pasang pada kereta. Di kereta lah, takkan dalam rumah ni kot. Untuk permulaan, saya akan set dulu peletakan meter pada posisi yang sesuai. Pastikan dapat dilihat dan juga tidak mengganggu pemandangan ketika memandu. Ada pelbagai cara untuk penyambungan wayar pada meter ini. Tapi sebelum itu, kita bagi wayar stok panjang sedikit sebegini. Wayar tambahan bergantung pada posisi dan jarak sumber power yang akan diambil. Pastikan anda ingat warna dan ke mana helaian wayar ini akan disambungkan. Kali ini saya akan membuat penyambungan pada radio untuk power 12V bateri. Dengan menutup dan mencabut kunci, kita akan menggunakan car test pen untuk mencari sumber power 12V dari belakang radio ke bateri. Ya, itu dia. Anda boleh buat sambungan di bahagian sini ya, selepas pelindungan fuse. Buat wire seperti ini. Kita akan ikatkan pada bahagian wire seperti ini pula. Tutup hasil ikatan anda menggunakan wire tape. Ya, itu dia. Untuk lebih selamat, tambahkan tip pada fusebox radio ini bagi mengelakkan kejadian tak diingini berlaku. Jika kenderaan anda tiada radio, punca kuasa 12V bateri dari konektor belakang jam boleh juga digunakan. Manakala power engine dan lampu, kita akan buat penyambungan haram pada fusebox seperti ini. Pastikan penyambungan pada kaki fuse selepas melalui circuit fuse ya. Tetapi jika fusebox anda jenis besar dan luas, bolehlah menggunakan fuse tab untuk lebih mudah dan selamat. Bagi penyambungan ground macam biasa, kita akan ikat pada skru yang melekat pada bodi. Okey, wire power untuk meter sudah ready. Sambungkan konektor power dan konektor sensor pada meter. Saya masukkan wire melalui dalam dashboard seperti ini, terpulang pada kreativiti dan model kereta yang anda gunakan. Okey, cun. Apa kata kita cuba on dulu power. Tu dia, menarik bukan? Okey, jom teruskan penyambungan sensor pula. Untuk sensor, kita akan sambungkan hose ini pada throttle body. Cari vacuum hose yang bersambung pada stok sensor. Ya, di sini. Dengan menggunakan T-hose joiner, sambungkan sebegini. Saya kemaskan ikatan dengan kabel tie agar tiada kebocoran, tidur malam lebih selesa. Kemudian masukkan hose ke dalam kereta melalui firewall. Kereta klasik saya sudah pun mempunyai lubang di sini, jadi senanglah untuk buat kerja kan. Di bahagian dalam kereta, tarik hose tadi, tarik dan cucuk pada sensor. Kemudian sambungkan kabel dari meter tadi pada sensor pula. Sekali lagi, cara ini bergantung pada reka bentuk dan model kenderaan yang anda miliki. Untuk kekemasan pendawaian serta peletakan boost sensor, ianya terpulang pada kreativiti anda. Saya cuma sorokkan saja dalam dashboard. Okey, nampaknya semua konektor wire sudah siap dipasang. Cun, sebelum kemas, apa kata kita cuba on dan hidupkan enjin dahulu. Ya, itu dia. Barulah tahu berapa pressure boost kita. Sebelum ni main tekan je kan. Bila kita dah rasa puas hati, barulah kita boleh kemaskan kereta kita. Okey, jom kita lihat pula fungsi yang ada pada meter ini. Untuk setting, kita boleh tekan satu punat switch di sini. Tekan sekali untuk pilih, kemudian tekan dan hold 5 saat untuk select. First option, kita ada 3 mode. Mode ini adalah untuk digital display yang ada di meter ini. Kita boleh display battery voltage. Mode 2, kita boleh display tekanan boost. Dan mode 3, kita boleh display kedua-duanya. Saya rasa saya lebih suka pilih kedua-duanya. Tengok masa akan datang macam mana. Kita cuba dulu sebab ni pun first time guna boost meter seperti ini. Sekarang kita lihat pada option kedua. Ini menarik sedikit ya, sebab kita boleh pilih warna backlight. Kesemuanya ada 34 warna. Terpulang kepada anda untuk memilih warna apa yang sesuai dengan anda. Tapi saya lebih suka pada warna yang sama dengan meter sedia ada. Dan dalam option kedua ini juga kita ada dimmer. Dimmer ni pula ada 2 jenis, satu daylight dan satu untuk malam. Okey, jom kita ke option yang ketiga. Option yang ketiga ni untuk warning. Kita boleh set low dan high untuk tekanan boost dan battery voltage. Okey, untuk option keempat kita boleh set beep untuk warning. Nak beep macam mana kan? Nak beep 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 beep. Macam tu lah. Saya pun tak pasti. Anda boleh cuba sendiri kalau anda memiliki meter ini. Untuk option kelima ni adalah peak, iaitu semasa kita gunakan kereta atau kita jalan-jalan menggunakan kereta, sama je ayat dia. Asalkan anda berjalan menggunakan kereta bersama dengan meter ni, meter ni akan merekodkan bacaan paling tinggi dari voltage dan boost pressure. Dan setting ini kita boleh reset kepada kosong semula. Okey, jom kita cuba jalan-jalan bersama kereta di luar. Saya rasa itu saja untuk video kali ini. Jika anda suka dan rasakan video ini berguna, sila like dan share. Kepada anda yang masih baru dalam channel ini, apa kata anda tonton video-video sebelum ini. Dan jangan lupa subscribe untuk mengikuti projek DIY yang akan datang. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Bye-bye.